Situasi terkini jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam. Dua kes sedang berada dalam kategori lima, iaitu mereka yang memerlukan rawatan di unit rawatan intensif ICU dan tiga kes berada dalam kategori empat, iaitu mereka yang memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Kementerian Kesihatan memaklumkan jumlah keseluruhan pemberian vaksin dos pertama bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun ialah 84.3% dan 69.6% bagi dos kedua. Dalam pada itu, liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang telah mendapatkan 3 dos vaksin adalah 72%. Sementara itu 546 kes baharu dilaporkan dengan 379 kes sembuh manakala jumlah kes aktif sebanyak 3446. 206 bakal haji negara Brunei Darussalam dari penerbangan kedua bertolak ke Madinah pada pukul 10.10 pagi tadi dengan menaiki pesawat BI4203. Hadir di lapangan terbang antarabangsa Brunei yang berhormat Pihak Udana Khatib Datu Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datu Paduka Haji Awang Osman Menteri Hal Ehwal Ugama Yang berhormat Pihak Datu Lela Raja Major General Bersara Datu Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dan yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isyam Haji Jaafar Menteri Kesihatan juga hadir Awang Haji Karudin bin Haji Abdul Hamid, pemangku menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua selaku pengerusi Lembaga Pengarah Darussalam Holdings Niram Berhad. Sementara itu, rombongan pertama Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam selamat tiba di Madinah Al-Munawarah semalam. Ikuti laporannya bersama pewarta kami di Madinah Al-Munawarah, Azizi Ahmad. Seramai 240 orang dalam rombongan pertama Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam tiba di lapangan terbang antarabangsa Putra Muhammad Abdul Aziz pukul 3.25 petang waktu tempatan iaitu 8.25 waktu Brunei. Ketibaan para jemaah haji negara ini disambut oleh tuan yang terutama Datuk Seri Setia Awang Haji Yusuf bin Haji Ismail, duta besar istimewa dan mutlak negara Brunei Darussalam ke Arab Saudi. Perkhidmatan pengangkutan telah tersedia bagi membawa rombongan jemaah haji negara ke tempat penginapan yang disediakan. Rombongan kedua yang membawa 206 bakal jemaah haji dijadualkan tiba di Kota Madinah Al Munawarah pada pukul 2.30 petang waktu tempatan. Dari Madinah Al Munawarah, Aziz Ahmad untuk berita RTB. Dalam pada itu kenderaan yang membawa jemaah haji negara Bunda Darussalam dari penerbangan pertama selamat tiba di tempat-tempat penginapan yang telah disediakan di Madinah. Jemaah terdiri daripada 157 orang yang mengikuti pakej Darussalam Holdings dan menginap di Hotel Dallah Taiba. Sementara itu 67 orang yang mengikuti package Strat Central Agencies Nurul Berhad di Hotel Syah Al Madina. Manakala 13 orang yang mengikuti package Al Hijrah menginap di Hotel Front Taiba. Beberapa bakal haji negara merafakkan rasa syukur kerana penantian mereka selama dua tahun untuk menjejakkan kaki ke kota suci akhirnya menjadi kenyataan. Perasaan gembira dapat uh, bersama isteri untuk menunaikan ibadat haji pada tahun ini. Uh, pada kami nanti berulang haji yang mabrur. Saya sangat gembira dan apa soalnya jemaah lain nampak orang sangat gembira bersyukur peluang ini yang di nanti alhamdulillah mudah-mudahan Allah Taala uh, menerima amal ibadat kami dan berkata sihat walafiat dapat mengerjakan amal ibadat dengan sempurna Mudah mudahan um, dapat mendapat haji yang mabrur dan dipermudahkan segala urusan kami di sini doa uh, mohon doa kalian semua. InsyaAllah. Kerjasama antara negara Brunei Darussalam dan Amerika Syarikat terus berkembang dalam pelbagai bidang. Ikuti bahan beritanya selepas ini bersama bahan berita lainnya. Majlis khatam al-Quran 76 kali khatam ahli-ahli majlis perundingan mukim dan kampung penuntut-penuntut sekolah dan institusi-institusi pengajian tinggi seluruh negara sempena sambutan perayaan ulang tahun keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bermula dengan majlis pelancaran memulakan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran secara serentak di keempat-empat daerah petang tadi. Di daerah Brunei dan Muara, majlis pelancaran diadakan di Jami Asri Hasanal Bolkiah, Kampung Kiarong. Majlis dimulakan dengan bacaan Surah Al-Fatihah dipimpin oleh Yang Berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman Menteri Hal Ehwal Ugama. Juga hadir yang berhormat Datu Seri Paduka Awang Haji Ahmadin bin Haji Abdul Rahman, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri, selaku pengerusi jawatan kuasa kebangsaan sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan ke-76. Daerah Temburong Majlis Pelancaran berlangsung di Masjid Utama Muhammad Saleh Pekan Bangar. Hadir Awang Haji Rosli bin Haji Ibrahim setia usaha tetap Kementerian Hal Ehwal Ugama. Di daerah Blight, majlis pelancaran diadakan di Masjid Muhammad Jamalul Alam Kuala Blight Hadir Awang Amir Hairil bin Haji Mahmud, setia usaha tetap keselamatan, kesejahteraan dan undang-undang Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Dan di daerah Tutong, majlis pelancaran diadakan di Masjid Hasanal Bolkiah, Pekan Tutong hadir Pengiran Muhammad Amir Rizal bin Pengiran Haji Mahmud setia usaha tetap pentadbiran kewangan dan estet Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Kementerian Hal Ehwal Ugama semalam mengadakan majlis mengenang jasa mantan Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama dan meraihkan Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama yang baharu dilantik. Majlis diadakan di Tarenda di Polo, Jarudong. Hadir yang berhormat Pihin Udana Khatib Datu Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datu Paduka Haji Awang Osman Menteri Hal Ehwal Ugama. Majlis diadakan bagi mengenang dan menghargai jasa bakti dan sumbangan yang telah dicurahkan oleh pengiran Dato Sri Paduka Haji Bahrom bin pengiran Haji Bahar, mantan Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama dan meraihkan pengiran Dato Sri Setia Haji Muhammad Tashim bin pengiran Haji Hasan sebagai Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama yang baharu dilantik. Kerjasama antara negara Brunei Darussalam dan Amerika Syarikat terus berkembang dalam pelbagai bidang termasuk usaha meningkatkan keselamatan serantau memerangi perubahan iklim serta mengukuhkan hubungan rakyat dengan rakyat melalui pertukaran program-program akademik. Perkara itu antara yang ditekankan oleh Duta Besar Istimewa dan Mutlak Amerika Syarikat ke Negara Brunei Darussalam semasa majlis resepsi Hari Kemerdekaan Amerika Syarikat ke-246. Mewakili Kerajaan Kebawah Dulia Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam ke majlis ini yang berhormat Datuk Seri Setia, Dr. Awang Haji Umat Isham Raja Jaafar, Menteri Kesihatan. Puan dan terutama Karen McLellan dalam ucapannya juga menyatakan situasi pandemik menyebabkan kedua-dua buah negara untuk lebih kreatif dalam bekerjasama menyelesaikan cabaran demi kepentingan bersama dan rantau Indo-Pasifik. Majlis berlangsung semalam di kediaman rasmi Kedutaan Amerika Syarikat di Kampung Katok. Dengan kemajuan teknologi, usaha-usaha sedang dirancang dan dilaksanakan untuk meningkatkan pemulihan daripada medan minyak dan gas yang sedia ada. Di samping itu, garis panduan dan peraturan yang berkesan juga dikuatkuasakan bagi mencapai pengeluaran minyak dan gas yang mampan. Pagi tadi, pihak berkuasa Petroleum Negara Bunda Darussalam menganjurkan simposium tenaga. Simposium bersempena persidangan dan pameran pertengahan tahun Brunei, Brunei MYCE 2022 Minggu Tenaga itu diadakan di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas. Simposium dirasmikan oleh Datuk Seri Peduka Wang Haji Mat Satejo bin Sokiau, Timbalan Menteri Jabatan Tenaga di Jabatan Perdana Menteri. Terdahulu, Haji Azhar bin Haji Yahya, Setiausaha Tetap Jabatan Tenaga, Jabatan Perdana Menteri, dalam ucapannya berkata, simposium membincangkan pandangan tentang cara membentuk masa depan baru bagi industri minyak dan gas di negara ini. Tuanan terutama Profesor Hidetoshi Nishimura Presiden Institut Penyelidikan Ekonomi untuk ASEAN dan Asia Timur ERIA dalam ucap tama secara maya antara lain menyentuh cabaran-cabaran peralihan tenaga ASEAN. Sementara itu, dialog Ketua Pegawai Eksekutif mengenai sektor tenaga masa hadapan di negara Brunei Darussalam antaranya mengongsikan pandangan dalam membentuk masa depan baharu bagi industri tenaga negara. Simposium disertai oleh 230 peserta untuk menghimpunkan pakar-pakar uh, industri daripada negara Brunei Darussalam serantau dan dari antarabangsa untuk mengkongsikan uh, uh, maklumat terkini mengenai cabaran-cabaran uh, yang dihadapi masa ini best practice uh, dan uh, dan sebagainya Jabatan Tenaga di Jabatan Perdana Menteri pagi tadi melancarkan rangka kerja kompetensi sumber manusia sebagai sebahagian daripada acara Minggu Tenaga di Persidangan dan Pameran Pertengahan Tahun Brunei Brunei MYCE 2022. Rangka kerja tersebut diwujudkan sebagai mekanisme pembangunan strategik sumber manusia bagi Jabatan Tenaga, Jabatan Perkhidmatan Elektrik Otoriti Petroleum dan Otoriti Kebangsaan Keselamatan, Kesihatan dan Alam Sekitar Sina dalam membantu pertumbuhan kapasiti dan kompetensi tenaga kerja selaras dengan pembangunan sektor tenaga. Pelancarannya disempurnakan oleh Datu Seri Paduka Awang Haji Mat Satejo bin Sokiau, Timbalan Menteri Jabatan Tenaga di Jabatan Perdana Menteri. Dayang Nurasyikin binti Muhammad Saleh, Pengarah Bahagian Sumber Manusia dan Korporat di Jabatan Tenaga, dalam ucapannya berkata, dengan mentakrifkan piawaian prestasi pada tahap kompetensi yang diperlukan, rangka kerja tersebut jelasnya berfungsi untuk menutup sebarang jurang kompetensi. Sementara itu, Dayang Suraini Alias Siti Rahmah binti Haji Mansur Pemangku Pegawai Tugas-Tugas Khas di Jabatan Tenaga berkata, rangka kerja tersebut membolehkan kaki tangan melakukan penyelarasan penilaian kecekapan sendiri. Perbincangan interaktif semasa simposium tenaga juga menggariskan kepentingan usaha kolektif badan-badan tempatan, serantau dan global dalam menggalakkan asas dan pendekatan ke arah masa depan tenaga yang lebih berdaya tahan. Petang tadi, simposium diteruskan dengan perbincangan bertajuk menjelajah ke peralihan tenaga disampaikan oleh panel tempatan dan antarabangsa. Mereka antaranya mengongsikan mengenai permintaan pasaran dan masa depan tenaga boleh diperbaharui. Hadir Pengarah Haji Jamra Wera bin Pengarah Haji Petra Timbalan Setiausaha Tetap Jabatan Tenaga di Jabatan Perdana Menteri. Sesi diteruskan dengan perbincangan mencungkil bakat tempatan dalam sektor tenaga yang menggambarkan keseluruhan strategi dan rancangan daripada Jabatan Tenaga di Jabatan Perdana Menteri dan pihak berkepentingan dalam membangun bakat tempatan bagi memasuki projek hiliran, program peningkatan kemahiran dan kerjasama industri dan institusi. Pagi tadi, perbincangan bertajuk kemapanan terhadap norma baharu disampaikan oleh empat panel. Antara yang disentuh termasuk penyesuaian positif syarikat minyak dan gas semasa dan pasca COVID-19 melalui peningkatan transformasi digital, impak logistik dan keselamatan di tempat kerja, pelaburan dalam teknologi dan menarik bakat baru dalam meneruskan dan meningkatkan perniagaan. Wadah Mesyuarat Menteri-Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi ASEAN atau AMMSTI berpotensi membantu membina infrastruktur berdaya tahan yang menggalakkan pembangunan sosioekonomi inklusif dan mampan dengan mengambil peluang hubungan rapat negara anggota ASEAN untuk meningkatkan kerjasama dalam penyelidikan dan pembangunan termasuk penggunaan teknologi. Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi menyatakan perkara itu pada AMMSTI ke-19 secara maya. Yang berhormat, Pengiran Syamhari bin Pengiran Datuk Paduka Haji Mustafa juga mengongsikan mengenai perkembangan dan komitmen negara Brunei Darussalam ke arah mencapai matlamat pembangunan mampan melalui beberapa inisiatif seperti penubuhan Electric Vehicles Joint Task Force dan pelancaran protokol hijau yang mendukung dasar kebangsaan perubahan iklim negara Brunei Darussalam. Mesyuarat turut memuatkan sesi bertukar pandangan mengenai kaedah memanfaatkan sains, teknologi dan inovasi dalam mencapai matlamat pembangunan mampan dan pemacuan peralihan kepada ekonomi rendah karbon melalui teknologi revolusi perindustrian keempat sebelum mesyuarat AMMSTI-19 Mesyuarat Jawatan Kuasa Sains, Teknologi dan Inovasi ASEAN Kosti ke-81 bersidang pada 13 sehingga 14 Jun yang dihadiri oleh Awang Haji Muhammad Nazri bin Haji Muhammad Yusof setia usaha tetap Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi selaku pengerusi negara Brunei Darussalam bagi ASEAN Kosti. 309 pegawai dan anggota pangkat rendah pasukan polis di Raja Brunei hari ini menerima pingat kerja lama polis PKLP. Majlis penyerahan berlangsung di Dewan Banquet Mas Kompleks Ibu Pejabat Pasukan Polis di Raja Brunei Gadong. Penyampaian disempurnakan oleh Datuk Paduka Seri Awang Haji Umar Irwan bin Haji Ambali, pesuruh cahaya pasukan polis di Raja Brunei. Penganugerahan pingat tersebut merupakan satu pengiktirafan dan penghargaan kerajaan ke bawah Dulia Mahamulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam kepada para penjawat awam yang berkhidmat selama 20 tahun. Berita baik kepada para pencari kerja tempatan. Pameran Kerjaya Universiti Brunei Darussalam UBD dibuka kepada orang ramai bermula hari ini hingga Sabtu dari pukul 8 pagi hingga 4.30 petang di Dewan Chancellor UBD. Dr Haji Azman bin Ahmad Setiausaha Tetap Pengajian Tinggi Kementerian Pendidikan dalam ucapannya berkata, Kementerian Pendidikan melalui Pusat Pembelajaran Sepanjang Hayat L3C akan terus memainkan peranannya dalam mempercepatkan dan memperkukuhkan pembangunan sumber-sumber manusia negara ini melalui peruntukan peluang-peluang pembelajaran sepanjang hayat. Justru institusi-institusi penyedia latihan dan industri digalakkan untuk bekerjasama bagi membangunkan modal insan negara dengan set kemahiran dan minda yang diperlukan. Dengan bertemakan Mengubah Perspektif, pameran kerjaya UBD bertujuan menyokong mahasiswa UBD dan alumni di samping mengurangkan kadar pengangguran melalui pendedahan memulakan perniagaan. Tahun ini, pameran kerjaya melibatkan 45 penyertaan daripada sektor awam dan swasta yang menawarkan lebih 500 peluang pekerjaan. Seorang individu didenda RM300 atas kesalahan di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Miscellaneous kerana membuang sampah di tempat awam di kawasan kampung Batu Marang. Individu tersebut Riza Sahriwan bin Tajuddin diberikan tempoh tujuh hari dari tarikh kompaun dikeluarkan untuk menjelaskan denda kompaun. Jika gagal membayar denda, individu berkenaan boleh didakwa ke mahkamah. Jika sabit kesalahan, boleh didenda tidak kurang RM1,000 dan tidak melebihi RM3,000 bagi kesalahan pertama dan bagi kesalahan kedua atau berikutnya boleh dikenakan denda tidak kurang RM3,000 dan tidak lebih RM9,000 serta dihukum penjara bagi satu tempoh tidak melebihi enam bulan atau kedua-duanya sekali. Tiga pekerja asing didapati melakukan pekerjaan yang bertentangan dengan jawatan sah mereka iaitu kesalahan di bawah Bab 112 Perintah Pekerjaan 2009. Kesalahan tersebut didapati semasa operasi sejahtera 65-2022 bahagian penguatkuasaan undang-undang Jabatan Buruh baru-baru ini ke atas tiga kegiatan di gerai makan, kedai menjual baju dan kedai runcit di kawasan Delima 2. Berjawatan buruh kedai, tukang masak dan amah namun diarah membuat pekerjaan penjual dan juruang. Jika sabit kesalahan bagi kesalahan pertama, majikan individu boleh didenda kompaun RM300, manakala majikan syarikat didenda RM600. Separuh jalan di Jalan Pasir Berakas berdekatan Simpang 239 hala ke Berakas Camp akan ditutup sementara selama tiga hari bermula esok. Menurut Jabatan Kerja Raya Kementerian Pembangunan, penutupan sementara separuh jalan berkenaan bertujuan bagi kerja-kerja pembaikan kalbat dilaksanakan yang bermula pukul 7.30 pagi. Para pengguna jalan raya diingatkan untuk sentiasa berhati-hati semasa melalui kawasan berkenaan di samping mematuhi tanda-tanda lalu lintas dan had laju yang dibenarkan.